buka strap splint di bahagian jari. Bengkokkan jari sebanyak yang boleh menggunakan tangan yang tidak cedera. Kemudian, tegakkan jari secara aktif hingga mencecah splint. Lakukan senaman ini berulang-ulang sebanyak 10 kali. Kemudian, letak pensel di belakang jari supaya sendi MPJ berada dalam keadaan lebih bengkok. Kemudian, bengkokkan jari sebanyak yang boleh menggunakan tangan yang tidak cedera. Selepas itu, tegakkan jari sebanyak yang boleh tanpa mengalihkan pensel yang berada di belakang jari. Lakukan senaman ini berulang-ulang sebanyak 10 kali.